Sepuluh tuan dekat sana. Semua ada sepuluh tuan. Tempat tinggi pasang sana. Nak balik ke tidur. Dah bini ni jauh ni. Ha? Bini ni jauh ni. Patah kepala di sini dulu. Panjang tangan, Pak. Ya, pusing, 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 pusing. Dah. Lagi dong. Thank you.
miro por tanto los ojos.
Amén. ¿Te esperas, no le? ¿Tú no te encargas?
open? Done.